Nampak Sekarang saya jumpa yang berhormat uh, Sik, Yalah, 15 minit Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera Terima kasih kepada Datuk Tuan Deputu atas ruang yang diberikan Kepada saya untuk bersama membahas ringkas Belanjawan 2021 yang telah dibentangkan Oleh Ibu Menteri Keuangan Pada 6 November yang lalu saya menyokong penuh bajet yang bertema yang cukup bermakna iaitu teguh kita menang bersama. Sejumlah RM322.5 bilion telah pun diperuntukkan secara terancang dan bijaksana. Maka kita semua berharap agar pihak kerajaan mampu untuk merealisasikan dan menguruskan bajet yang besar ini sebaiknya demi kesejahteraan rakyat Malaysia. Tuan-tuan dan -tuan Ikhtiar doa dan tawakal adalah kunci kita menghadapi pandemik COVID-19. Bencana COVID-19 yang telah mengakibatkan lebih 48500 kes yang telah dicatat di negara kita dan menyebabkan kematian 313 orang. Selain mengancam kesihatan dan nyawa, COVID-19 juga telah mempengaruhi terhadap hampir keseluruhan aspek kehidupan termasuk aspek ekonomi, pendidikan, sosial dan budaya. Walaupun virus ini kecil ukurannya tetapi atas izin Allah Subhanahu wa taala dahsyatnya telah meluluh lantakkan seluruh aspek kehidupan manusia di seluruh dunia. Islam telah sendiri telah membicarakan soal wabak ini seperti mana yang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-ta'unu ayatun rizqi ibtalallahu azza wa jalla bihi nas nasan min ibadihi Rasulullah SAW bersabda, ta'un atau wabak penyakit yang menular ini adalah suatu peringatan daripada Allah Subhanahu SWT untuk menguji hamba-hambanya daripada kalangan manusia. Hakikatnya bencana yang timpa ini secara kolektifnya kerana beberapa sebab sebagai pengajaran atas manusia itu sendiri. Antaranya, tidak pedulikan kerosakan yang berlaku di sekeliling mereka tanpa usaha membantu dan mencegah. Yang kedua sebagai peringatan umum agar sedia maklum maksiat kemungkaran kezaliman yang sedia ada tersebut dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga membangkitkan rasa keinsafan ke atas umat untuk melakukan sesuatu bagi memperbaiki keadaan setelah kerosakan yang dilakukan sebelumnya. Tak hanya bertawakal dan berserah diri, ikhtiar sejatinya merupakan kunci dan cara bagi seorang manusia untuk mencapai keselamatan. Berserah diri dan tawakal tanpa disertai dengan ikhtiar adalah satu kesilapan yang besar. Seperti yang diungkap oleh ahli, ahli parlimen yang lain, saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan setinggi perhargaan kepada seluruh petugas barisan hadapan, sama ada pegawai KKM, PDRM, ATM, RELA, PBT dan semuanya. Terima kasih kepada yang berbahagia Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah atas komitmen anda menyusun segala jentera untuk mengekang penularan COVID-19 ini anda tidak takut mati tetapi anda telah anda takut rakyat Malaysia lebih ramai mati akibat penularan Covid ini. Yang berhormat. Yang berhormat sik, sikit ya. Minta nak maaf saya banyak sangat. Nak, nak tanya isu. sikit aja. Okeylah saya ya. Yeah. sangat saya uh, merakamkan uh, penghargaan di atas uh, ucapan sik, ucap sik bagi yang berhormat sik bagi tak? Okey saya uh, ya. Yeah, Tengah tanya dia tanya ya. sik. Ya. Yeah. Yeah. Dia bagi dia bagi dia bagi tuan speaker dan uh, saya saya merakamkan penghargaan di atas ucapan yang berhormat uh, berterima kasih kepada Tok Seri Tan Sri Noh Hisham. Cuma persoalan saya adalah kenapa tidak ada siapa-siapa di sebelah sana ahli-ahli parlimen PAS bangun untuk mempertahankan beliau ketika Bintulu membuat ucapan menghentam Tan Sri Noh Hisham. Kenapa? Takut ke? Kenapa tak bangun untuk membela? Okey cukup betul. Hari ini saya dan seluruh yang uh, bersama dengan Tan Sri Nur Hisham bangun ya tidak kira waktunya dan kami sentiasa bersama dengan seluruh frontliner kita. Tuan Deputi Ketua, isu yang kedua saya ingin bangkitkan berkaitan dengan soal keselamatan makanan ataupun food security dengan izin. Setarik setarik dengan angka saranan pertusan kadar sara diri SSL beras yang meningkat dari dari masa ke semasa bermula tahun 2019 sehingga tahun 2021. Pada tahun 2019 peratusan sebenar mencetakkan sebanyak 73.74.3% manakala sasaran pada tahun 2020 dan 2021 adalah lebih tinggi iaitu 77%, 77 dan 82.39%. Penambahan sasaran peratusan SSL beras ini sedikit sebanyak memberi indikator bahawa kerajaan sedang berusaha dengan gigihnya meningkatkan SSL ke, ke angka 90%. Dan seterusnya, 100% meskipun secara realitinya ia adalah tidak mudah. Bila mana angka SSL berada di angka rendah, negara akan mengalami masalah kecukupan bekalan makanan sekiranya negara ekspor terjejas dan tidak lagi mampu mengeluarkan beras mengikut kadar yang lazim. Kesannya, bekalan beras menjadi terhad, kemudian harga akan meningkat dan ini akhirnya memberi kesan buruk kepada ekonomi rakyat. Secara realitinya Malaysia hanya mampu mengeluarkan sekitar 70% kepeluaran beras negara untuk menyerap perut seluruh rakyat Malaysia. Selebihnya kita bergantung kepada beras import khususnya daripada Thailand, Myanmar dan Vietnam. Saya mengambil contoh apa yang terjadi kepada kesan daripada COVID-19 di mana Vietnam yang merupakan salah satu negara yang mengeksport beras kepada Malaysia telah mengambil keputusan untuk menyemak pengeluaran beras buat sementara waktu pada bulan Mac yang lalu. Ini akan memberi kesan kepada kita jika negara peng pengeksport beras itu juga telah menghentikan pengeluaran mereka. Ayah Berhormat Sik, saya nak memaklumkan jam telah menunjukkan pukul 2 tapi saya guna peruntukkan uh, peraturan mesyuarat 12.3 untuk melanjutkan sehingga 8 minit 48 saat untuk YBC teruskan. Silakan. Terima kasih Tuan Deputu Pertua. Ini, saya ingin bangkitkan persoalan berkaitan industri padi di negara kita. Saya menyokong penuh usaha kerajaan meruntukkan sejumlah bajet yang besar kepada industri padi dan juga golongan pesawah. Namun begitu, seperti yang saya nyatakan sebelum ini, kadar sarai diri atau SSL negara perlu terus dipertingkatkan dan ini menuntut kerajaan antara lain menambah bilangan jelapang padi negara bagi membolehkan bekalan padi terus bertambah. Hari ini jelapang padi negara bukan sekadar tidak bertambah, bahkan ada yang mati akibat perkembangan pembangunan industri dan sebagainya yang menyebabkan bekalan beras semakin hilang. Sedangkan negara memerlukan bekalan beras yang baru untuk mencukupkan permintaan yang sedia ada. Justru demi masa depan industri padi negara kita, sememohon mohon bahawa kerajaan perlu melihat bagaimana usaha untuk menambahkan tanah-tanah pertanian, khususnya jalapang padi ini perlu diperluaskan untuk merancakkan lagi aktiviti penanaman padi di kawasan-kawasan yang telah ditetapkan. Pada hari ini kita melihat Hampir kebanyakan negeri dikesan menghadapi krisis penyusutan kawasan sawah padi yang sekiranya tiada kawalan boleh mengancam pengeluaran beras yang menjadi sumber makan rudi penduduk negara ini. Ini berikutan kawasan sawah bertukar wajah apabila dibangunkan dengan pelbagai projek infrastruktur komersial dan perumahan sekaligus menjadikan keluasan sawah padi negara semakin mengecil. Faktor penawaran harga yang tinggi oleh pemaju selain tidak ada keluarga yang mampu meneruskan tanah pusaka dan faktor tawaran harga lumayan oleh pembeli turut menjadi penyumbang kepada pengunjukan kawasan sawah. Di Kedah sendiri, kawasan padi di sekitar Kota Star, Kubang Pasu dan Pendang didapati paling banyak dibangunkan secara dengan projek infrastruktur, komersial dan perumahan. Begitu juga di negeri Pulau Pinang. Menurut Jabatan Pertanian Negeri Pulau Pinang, menerusi program pemutihan kawasan tanaman padi dilaksanakan pada tahun 2016, dapati seluas 977 hektar sawah di negeri ini direkodkan telah menguncup. Tuan dan Pertua, di sini juga saya ingin menyokong penuh hasrat kerajaan negeri Kedah untuk memohon ataupun untuk merayu kepada kerajaan pusat menyediakan peruntukan khas berkutan pengorbanan negeri itu menyediakan kawasan tanah sawah untuk menjamin bekalan beras negara selain pengekalan hutan simpan sebagai kawasan tadahan air. Kerajaan negeri Kedah memohon agar kecadangan itu dipertimbangkan kerana kesengkupan kerajaan negeri tidak menukarkan tanah pertanian kepada tanah komisial yang boleh mendatangkan hasil cukai lebih tinggi. Permohonan sebanyak 170 juta itu seharusnya dapat dipertimbangkan dengan sebaiknya demi untuk mengukuhkan dan mengekalkan kawasan pertanian jelapang padi negeri Kedah dan juga kawasan tadahan di hutan simpan ulu muda yang membekalkan air bagi kegunaan domestik di Pulau Pinang, Perlis dan juga negeri Kedah itu sendiri. Tuan dan Pertua, Belanjawan 2021 20, 20, sektor pertanian yang membutuhkan sejumlah RM4.79 bilion adalah satu peruntukan yang mampu untuk dikukuhkan sektor pertanian negara walaupun ada sedikit kekurangan yang berbanding tahun 2020. Subsidi harga padi yang agak yang berkurang juga memberi kesan kepada pengurusan ataupun industri padi di negara kita. Begitu juga perbelanjaan untuk pengurusan dan penyelenggaraan antaranya untuk pengairan dan saliran sama di kawasan Mada, Kada, Aida dan Mardi yang khususnya berjumlah ratusan juta. Program-program yang difokuskan oleh Kementerian Pertanian termasuk program pembangunan vessel dan mekanisme tangkapan, ladang e-satellite, pembangunan program aquakultur dan program agro-makanan adalah sangat-sangat dialukan oleh para petani kita. Peruntukan yang besar untuk program seperti kebun komuniti dan pertanian. Organik adalah sangat dialukan. Ia telah lama bertangguh dan kini perlu disokong penuh oleh semua pihak yang selama ini memperunisikan amalan pertanian yang baik. Namun seharusnya permenjaan untuk industri penting seperti padi dan beras tidak dikurangkan terutama untuk membangunkan infrastruktur. Sudah lama sepatutnya infrastruktur seperti saliran dan empangan dibaik pulih dan dipertingkatkan kerana infrastruktur fizikal yang baik mustahil untuk tanpa yang baik mustahil untuk melaksanakan dengan jayanya projek IR 4.0. Tuan dan Pertua, saya meneruskan pandangan saya berkaitan dengan industri getah di negara ini. Terima kasih kepada kerajaan di atas inisiatif menambahkan bajet untuk pembangunan getah penoreh getah kita iaitu peruntukan untuk IPG yang ditambah daripada RM150 juta kepada 300 juta. Berdasarkan pemerhatian saya, sistem IPG ini sedang melalui proses pematangan dari masa ke semasa. Kita dapati bahawa kerajaan telah memperkenalkan dan membangunkan sebuah pengkalan data profil pekebun kecil getah melalui sistem yang dinamakan PATG, Permit Authority Transaksi Getah. Inisiatif ini merupakan satu inisiatif yang sangat baik dan wajar dipuji kerana ia secara tak langsung memudahkan penyeluruhan wang kepada golongan pekebun kecil di seluruh negara termasuk di daerah SID. Namun saya tertarik untuk bertanya soalan mengenai sasaran kerajaan terhadap peratusan pekebun kecil yang mendaftar PATG. Justru saya ingin juga mencadangkan supaya pihak RISDA diberi kuasa untuk mendaftar kad PATG serta pendaftaran secara mobile office dengan izin ke daerah-daerah pedalaman seperti di daerah SIT yang tidak mempunyai pejabat cawangan lembaga getah Malaysia. Seterusnya, saya juga tertarik untuk menyentuh mengenai penyediaan inisiatif pengeluaran latex sebanyak RM16 juta secara padanan bagi menggalakkan pengeluaran latex. Usaha ini adalah sangat baik untuk menggalakkan para pekebun kita mengeluarkan getah latex bagi menambahkan pendapatan mereka. Tuan dan Pertua, selanjutnya saya memakitkan hal ehwal pendidikan Islam, iaitu yang berkaitan dengan menaik taraf skim perkhidmatan dan perjawatan, pembantu awal agama Islam ataupun penyelia kafir S grade S19. Saya memohon buat pertimbangan pihak kerajaan dan agensi yang bertanggungjawab untuk mengkaji semula pensukturan dan menaik taraf jawatan pembantu hak lewat agama Islam atau penyelia kafir S19 ke pejabatan tetap penolong pegawai hal ehwal agama Islam grade S29 tidak berpencen dan ke atas bersesuaian dengan peningkatan skop fungsi dan penambahan bidang tugas yang dipertanggungjawabkan sewajarnya dipertimbangkan dan diberi gaji yang setimpal dengan beban, dengan beban kerja mereka. Berdasarkan kelulusan pengalaman, kemahiran dan latihan yang telah diperolehi, penyelia KAFA dapat menyusahkan diri bagi melaksanakan bidang tugas mengikut keperluan tanpa mengira masa dan penempatan. Ia merupakan asas kukuh untuk membalikan skim pengkhidmatan penyelia KAFA dikaji semula. Tuan Pertua, di sini juga saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pihak kerajaan, khususnya Kementerian Keuangan dan KWSP yang telah mengumumkan pengeluaran 10% daripada akaun satu dan ia telah memberi impak yang besar kepada lebih 2 juta penjarum pencarum KWSP itu sendiri dengan anggaran dana berjumlah 14 bilion. Ia memberi satu kelegaan kepada seluruh rakyat hari ini ...dan ia juga akan memberi impak kepada ekonomi kita. Tuan dan Pertua, yang terakhir... Rumuskan, saya, ...saya juga membangkitkan perkaitan hubungan antarabangsa... ...iaitu pengukuhan komuniti ASEAN... ...khususnya ketika mana... ...Sidang Kemuncak ASEAN yang ke-37... ...yang baru berlangsung... ...di mana Yang amat Berhormat Perdana Menteri telah... ...memberikan ucapan dan pandangan yang sangat baik... ...untuk seluruh negara ASEAN... ...bersatu padu menghadapi ancaman COVID ini dan kita bersama berkongsi sempadan dan sudah pastilah kita mempunyai tanggungjawab-tanggungjawab untuk bersama-sama mengekang penularan pandemik ini. Sudah pastilah komuniti ASEAN ini perlu bersama bersatu dan dalam keadaan harmoni untuk mengelakkan penerusan konflik yang berlaku termasuklah konflik yang sedang melanda di wilayah Rakhine di Myanmar yang telah memberi kesan kepada keharmonian negara ASEAN itu sendiri. Begitu juga ucapan yang bapak Perdana Menteri berkaitan dengan krisis di Timur Tengah, iaitu khususnya di Palestin, perlu diselesaikan dengan penuh berhemah dan tidak boleh dengan secara unilateral membiarkan negara Palestin itu tidak diberi suatu hak mereka untuk bebas sebagai sebuah negara yang merdeka dan tidak boleh membiarkan negara Israel itu meneruskan usaha mereka untuk penjajahan yang telah dilakukan telah sekian lama. Tuan dan Pertua, saya mengakhiri bahawa saya dengan ini dengan sepenuh hati bersama-sama untuk menyokong Belanjawan 2021. Teguh kita menang bersama. Marilah kita sama-sama mengambil sikap serumpun bak serai dan sesusun bak sirih. Bermuafakat dalam hal-hal yang dan secara jelas memberi keuntungan dan kemenangan kepada rakyat sekaligus meninggalkan sikap pentingkan diri sendiri pentingkan kroni seperti kata pepatah habis kuman di sembelih kerana hendak memberi makan gajah yakni kita menyusahkan rakyat bawahan yang ramai semata-mata untuk memenangkan kepentingan kroni kita yang se sekecilnya sekian yang tuan Pertua, terima kasih terima kasih yang berhormat sek si.